dan uh, selamat malam semua ya. Uh, beberapa hari ini tak sempat nak uh, buat siaran live ya. So hari ini uh, saya nak ulas ya beberapa kenyataan yang sebelum ini ya menjadi kontroversi yang melibatkan uh, menteri besar Terengganu ya iaitu Datuk Sri Dr Samsuri ya berkenaan dengan isu TCO iaitu travel uh, control officer ya. So perkara ini saya lihat kenyataan yang dikeluarkan oleh timbalan presiden PAS iaitu Tuan Ibrahim Tuan Man yang mana dia kata TCO kerajaan patut selesaikan dan perbetulkan bukan berspekulasi. So apa yang saya lihat di sini ya perkara yang melibatkan, melibatkan TCO ni yang mana juga melibatkan apabila sebahagian daripada pemimpin. Uh, termasuk uh, daripada parti saya sendiri pun kadang-kadang uh, uh, kena tahan di uh, airport ya. Uh, ini bukan saja melibatkan pimpinan-pimpinan uh, PH, uh, melibatkan juga mereka-mereka uh, yang ada dalam PH yang berjawatan tinggi. Umpamanya kalau kita tengok ya, uh, Rafizi Ramli uh, sebelum ini tidak dibenarkan masuk Sarawak ya. Uh, tetapi dibenarkan masuk Sabah. Uh, begitu juga Anwar Ibrahim pun dulu sewaktu menjadi ketua pembangkang uh, tidak mudah-mudah ya untuk masuk Sarawak. Uh, begitu juga dengan anak Datuk Seri Anwar Ibrahim Nurul Izzah sendiri pun uh, dulu kena uh, banyak juga dan ramailah pemimpin-pemimpin PH yang tidak dibenarkan uh, untuk uh, jejak kaki ke Sabah Sarawak ni ya. So isu yang membabitkan Samsuri ni uh, sebelum dia menjadi menteri besar mungkin Samsuri juga antara yang di uh, senarai hitam kan? Uh, daripada kepimpinan PAS yang mungkin tidak dibenarkan masuk Sarawak... ataupun Sabah. Ini adalah hakikat yang apabila kita lihat ya... iaitu TCO. Jadi sekarang ini yang nak spekulasikan perkara ini... Tuan Ibrahim, Tuan Man perlu tahu. Saya lihat dalam kenyataan media yang dikeluarkan oleh Tuan Ibrahim, Tuan Man... seperti mana yang tertera di sini ya... Uh, kalau kita lihat di sini... iaitu... Uh, uh, TCO ni kerajaan patut selesaikan, pebetulkan, bukan... Uh, buat spekulasi ini kata Tuan Ibrahim Tuan Man ya dan dia minta di sini uh, berkenaan dengan kerajaan sewajarnya menyelesaikan uh, isu ini membabitkan Menteri Besar Terengganu yang dikenakan pemantauan uh, berbanding uh, membuat spekulasi tidak benar. Uh, ini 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 yang Tuan Ibrahim Tuan Man nak jelaskan di sinilah. So dalam isu ini seperti mana yang saya ulas tadi ya. Uh, satu perkara yang uh, mungkin uh, rakyat Malaysia yang sebelum ini pun saya ulang-ulang cakap Uh, yang mereka tak faham ataupun pemimpin-pemimpin PAS ni tak faham sebab itu uh, PAS ni uh, dia senang menipu pengundi-pengundi uh, mereka ataupun walaon-walaon mereka dalam isu Malaysia. Kalau kita tengok PAS wenang mendangnya akan bermain dengan isu sentimen perkauman iaitu uh, seolah-olah Malaysia ini adalah milik Melayu. Uh, seolah-olah uh, negara Malaysia ini adalah uh, negara Islam. Ini adalah ideologi yang PAS tanam kepada pengikut mereka yang pengikut mereka dan buku sejarah kita pula tak ada pula masuk berkenaan dengan isu pembentukan Malaysia ini. So ini menyebabkan pemimpin-pemimpin uh, PAS senang berbohong kepada pengikut mereka. Hari ini kita perlu lihat apabila pemimpin PAS kebanyakannya tidak dibenarkan untuk masuk ke Sabah Sarawak yang mana dipersoalkan. Okey, mereka kata Sabah Sarawak itu juga negeri sama macam yang ada di semenanjung dan Sabah Sarawak ini boleh datang ke Semenanjung tapi kami tak boleh datang ke sana. Macam-macam hujah di sini. Tapi perlu diingatkan, pembentukan Malaysia itu adalah menggabungkan tiga wilayah iaitu kita tak panggil dulu negeri Kelantan ke Terengganu ke Perak ke Kuala Lumpur tak. Kita panggil dulu adalah Melaya ataupun uh, Semenanjung Malaysia. Apabila nak tubuhkan Malaysia itu Semenanjung Malaysia, Singapura, Sabah dan Sarawak. Jadi tiga tempat ini adalah wilayah. Singapura wilayah dia lain, Sabah Sarawak wilayah dia lain, Sarawak wilayah dia lain. Ataupun dalam bahasa lain yang mudah kita nak faham, Sabah ni dia dah macam sebuah negara. Sarawak ini dah seperti uh, sebuah negara. Sebabnya uh, mereka mempunyai mata wang sendiri ya, uh, dan uh, bawah jajahan mereka sendiri. So dia sebuah uh, anggaplah sebuah negara. Dan bila dia sebuah negara, akhirnya kita bergabung dalam Malaysia dan apabila parlimen gubal ini, gubar itu dan sebagainya uh, pindah itu, pindah ini dan akhirnya daripada wilayah jadi kepada negeri. Ini juga dipersoalkan oleh orang Sarawak itu sendiri. Jadi bila perkara-perkara ini berlaku, dalam MA63 ini tadi telah pun termaktub syarat-syarat iaitu -syarat orang Senanjung tidak dibenarkan tidak masuk Sabah Sarawak sewenang-wenangnya. Ini adalah perkara yang perlu dihormati, perkara yang telah pun ya diputuskan untuk mereka membentuk Malaysia waktu itu. Bila kita bentuk Malaysia hari ini dengan syarat-syarat yang ada, maka sesiapa pun perlu hormati. Cuma pengikut-pengikut PAS ni akan mempersoalkan ataupun pengikut-pengikut pembangkang yang ada hari ini persoalkan. Kenapa tak boleh masuk? Kenapa macam ni macam tu? Itu adalah hak dia. Ya, kerana dia adalah asalnya sebuah wilayah yang memang untuk mencantumkan jadi nama Malaysia hari ini. So, di situlah apabila perkara ini, Tuan Ibrahim Tuan Man nak menceritakan tentang ini adalah satu spekulasi. Tuan Ibrahim Tuan Man perlu ceritakan kepada pengikut-pengikut PAS bahawa nak masuk Sabah dan Sarawak, jangan menjadi seorang yang resis, seorang yang fanatik, seorang yang ekstrim. Dalam berpolitik, apalagi menjual isu agama dan kaum. Jadi, ini adalah satu yang kita lihat kenapa mereka tidak dibenarkan. Jadi, Kuasa yang ada ini, siapa pun jadi kerajaan negeri, mereka berhak. Kalau hari ini nak halang Hadi Awang masuk Sabah Sarawak pun boleh. Nak halang siapa pun daripada Semenanjung masuk Sabah Sarawak pun boleh. Ini hak dia. Saya tak tahulah nak ulas panjang-panjang kerana hujah-hujah ataupun melibatkan MA63 ni perlu anda sendiri huraikan. Banyak lagi berkenaan dengan isu berniaga, kenapa tak boleh, kenapa ini. Ada hujah-hujahnya di situ. Jadi jangan sembrono. Saya harap jadi penyokong parti politik ni kita kena melihat dan kita perlu belajar jangan kita sembrono. Sebab itu bila melibatkan isu minyak, perairan, uh, bagaimana Sabah Sarawak ada hak 5% ke 35% ke yang diminta dan sebagainya itu hak. Ya, bukannya seperti negeri tanah Melayu. Beza sangat. Uh, kalau pemimpin-pemimpin lama faham Kalau mereka yang ni Saya percaya ya Sultan-sultan pun faham Perkara-perkara ini Cuma wala on wala on ahli-ahli politik PAS, ahli-ahli politik yang memang sengaja nak main sentimen ini yang buat buat tak faham. Ha. Saya percaya Tuan Ibrahim, Tuan Man pun faham isu ini. So perlulah ingat, jangan kata ini spekulasi, ya. Belum tentu Sanusi boleh boleh datang Sabah tau untuk berkempen. Kalau Ketua Menteri Sabah kata blacklistkan Sanusi tak boleh masuk ah. Ha. Jangan kata oh kenapa orang Sabah Sarawak boleh datang Semenanjung? Sebab itu hak hak yang telah diberi ya bila sampai hak kamu kamu bising bila sampai hak orang Sabah Sarawak kamu persoalkan kan jangan begitu itu adalah MA63 so itu yang saya sebut sedikit saja nak jelaskan di situ untuk orang pas paham dan untuk saya nak perbetulkan uh, cerita Tuan Ibrahim Tuan Man yang mana dia kata ini spekulasi kepada Samsuri bukan Samsuri je presiden kamu pun kalau dihalang masuk Sabah Sarawak pun tak boleh dan kena ingat ya TCO ni dia dipanggil sebagai travel control uh, officer ya uh, memang uh, di mana-mana pintu masuk keluar negara dalam negara uh, melibatkan bahasa Sarawak uh, memang ada lah so bukan Samsuri je Anwar Ibrahim pun pernah kena saya nak bagi tahu waktu kita jadi pembangkang, pernah kita sambut Datuk Seri Anwar Ibrahim melalui jalan dekat airport tu yang jalan bersawang yang dia tak boleh lalu yang dekat atas sana. Pernah dan Datuk Seri Ibrahim tak pernah merungut pun. Takkanlah Samsuri nak datang Sabah Sarawak oh nak dibentangkan kapet merah kan. Oh nak disambut oleh Ketua Menteri sana, oh nak disambut oleh Premier Sarawak. Mungkin Premier Sarawak lah sambut Samsuri yang eh, Samsuri hari tu. Sebab Samsuri hari tu datang kono-kono nak belajar. Ni uh, belajar nak buat hidrogen kan. Uh, saya juga sebagai anak Sarawak saya tengok banyak apabila PAS jadi kerajaan 33 bulan. GISBS ada dekat Sarawak sekarang ni. Sekolah pasti semua segala macam dah ada dah. So banyaknya perkara-perkara yang saya lihat PAS bawa ke Sarawak yang sekarang ni belum lagi menonjol. Tetapi sudah mula ada dia punya yang akan menyusahkan. Mungkin hari ni orang-orang Melayu Islam di Sarawak mungkin masih selesa. Tapi satu hari bila pengikut-pengikut PAS ini sudah ramai dan mereka buat cara yang di semenanjung maka akan timbul perkara-perkara yang resis. ini sudah mula-mula kita lihat sekarang ni ada jambak-jambak dia. Kalau kita tengok hari tu waktu kekemat sudah ada orang berani baling bom botol ke arah kedai kekemat di Kuching. So perkara ini semakin ekstrim. Di Sarawak sebenarnya sudah mula-mula ada bibit-bibit ini kerana pembawaan-pembawaan yang dibawa oleh PAS nilah. Ah. Jadi perkara ini saya lihat uh, tidak baiklah. Politik PAS ini tidak berapa bagus untuk Sabah dan Sarawak. Dan pembawaan dia oleh pemimpin-pemimpin pusat mereka yang ada. Kalau kita tengok sekarang ini, terutamanya di negeri-negeri yang ada di Semenanjung, mereka terlalu ekstrim. Ya? Bukan ini yang kami di Sabah Sarawak ini mahu. So kalau kata Samsuri kena tahan dekat airport Sabah dan akhirnya dia terpaksa duduk dan ada individu yang ambil gambar dia. Uh, memang begitulah. Tapi tak ada pun dia ditahan orang kata ni cuma dia akan check. Check uh, kalau kata boleh dilepaskan dia lepaskan tak payah bukannya masuk penjara. Uh, cuma immigration sana akan check dia punya data dan sebagainya. Samsuri uh, tak payahlah nak datang Sabah nak datang Sarawak nak dapat layanan istimewa macam mana kamu oh kamu sekarang ni pakai tiket BBIP kerana kamu jadi menteri besar. Oh perlu di uh, kamu nak berjalan ke mana-mana oh tak payah nak check dekat airport dan sebagainya. Uh, Zamzuri kena ingatlah Engkau pergi jalan ke luar negeri pun Orang tak kenal kau jadi menteri besar Kau pergi dekat Eropah Kau pergi dekat mana-mana Sebelum ni melanjung pun Orang bukan tengok kau menteri besar pun Balik ke Malaysia ni kau berlagak uh, Kat sana negara orang boleh pula kau hormati uh, uh, Yang mana termaktub dalam perlembagaan Membabitkan Sabah dan Sarawak um, Kau tak boleh nak hormati pula So macam mana PAS nak masuk dalam Sabah Sarawak Kalau PAS berperangai macam ni Pemimpin-pemimpin uh, PAS sekarang ni Boleh lah kau belagak dekat Senanjung uh, Dekat Sabah Sarawak ni Sorry lah uh, Saya betul Bukan saya ni Tapi cara pemimpin PAS yang ada hari ni Membuatkan saya agak muak ya? uh, Kita pergi dekat PRN uh, Di Air Kuning ni Kita tengok mana ada agenda yang dibawa oleh geng PAS Geng Bersatu uh, Agenda apa yang mereka bawa Agenda dia uh, Kritik kerajaan dia bukan mengkritik dasar. Dia menyerang pribadi, banyak menyerang Anwar Ibrahim. So kita tengok Ketua Pemuda PAS hari ini pun macam tay. Bercakap bukan berkenaan dengan orang kata ideologi politik yang baik ataupun ekonomi, tetapi tak ada. Jadi itulah yang kita lihat dalam PAS ni. Tuan Ibrahim tuan man nak nak, nak datang kempen dekat Sabah eh. <tik> tak payahlah. Tak payah tak payahlah Tuan Ibrahim tuan man. Saya tak tahulah kalau PAS boleh menang banyak kerusi ataupun menang kerusi dekat Sabah tu. IS <tik> is ISE 666 Mali. Dia kata apa di sini? Jika Sarawak ingat jadi kuli kepada China pilih DAP. Uh, baik. Dia kalau nak cakap macam tu, kalau nak jadi kuli pilih DAP, baik jadi kuli, ada peluang pekerjaan, masih kita kuli dibayar gaji. Tapi kalau pilih PAS, jadi kuli tak dapat, gaji tak dapat. Uh, lepas tu sekolah dekat sekolah uh, mengajar dekat sekolah pasti gaji 600, gaji 500. APF uh, sosok tak ada. Terpulang kepada anda Tetapi pemimpin PAS kaya raya So pilihlah PAS Orang gila je nak pilih PAS dekat Sabah Sarawak ni Orang Sarawak kalau pilih PAS Betul-betul Baik bagi diri kita tu makan dengan buaya Dekat Sungai Sarawak tu lagi bagus PAS tak boleh buat apa-apa dekat Sarawak tu Kalau PAS nak jadi kerjaan dekat Sarawak Habislah Habislah slogan-slogan mereka Yang kata no pork no energy tu Kena fikir tu PAS ni secara halus dia akan menindas kaum lain. Tak payahlah. Saya tengok pemimpin PAS yang ada ni. PAS tu bangga mereka boleh ni. Nak cerita DAP, DAP kat Sarawak ni. DAP bagus. Tak ada masalah pun. Saya punya kawasan dipegang oleh ahli parlimen DAP. Okey? Tak ada masalah. Jadi jangan ceritalah DAP, DAP, DAP. Gila sekarang ni. Pergi PRK air kuning. Sekarang ni dok serang AMNO DAP, AMDAP, AMDAP. Itu je. Itu ke modal politik yang kamu nak bangunkan sebuah kawasan. Bila nanti dah jadi YB dekat sana, otak dia AMDAP, AMDAP, AMDAP. Apa benda? Bagi tahulah, kalau saya jadi wakil rakyat dekat air kuning ni, ini agenda saya bawa. Ha, bawa manifesto kamu. Ha, ingat apa? Malaysia ni demokrasi. Ha. DAP nak jadi kerajaan pun boleh Takkan nak PAS je Kalau macam ni tutup semua parti ha. Semua parti tutup Jadikan PAS je Jadi kerajaan ha. Otak tu ha. Nak paksa orang Orang benci dengan PAS Bencilah Takkan nak suruh orang suka Seribu kali kau suruh aku suka dengan PAS Mana aku tak suka dengan PAS Dekat Johor pun tak adalah PAS Haizah uh, saya turun Johor nanti. Ha. Johor mana ada pas? Orang gila yang dekat Johor tu nak pas tu. William, orang Sarawak yang tak betul je sewel nak pandai fikir ke pilih pas betul? apa kena mengenanya habis kalau engkau orang amno kenapa engkau meroyan saya cerita pas saya tak cakap amno pun saya sedikit pun tak cerita pasal amno dekat johor ni tadi yang kau pergi cerita amno dekat johor kenapa saya cerita pas dan kenapa uh, perkara yang melibatkan TCO melibatkan MB PAS ini itu yang saya ulas jadi tak ada kena mengena yang dengan amno johor Dia sendiri yang cerita pasal di ini ini masalah yang ada kepada walaupun PAS macam ni ah. dia yang bangkitkan isu di EP lepas tu dia yang pergi cerita pasal siapa yang cerita di Ah Inilah antaranya. Biar kawan-kawan melihat -kawan inilah kebodohannya penyokong-penyokong PAS yang apabila kita menjawab soalan dia dia pusing balik. Biar orang boleh tengok lah. Ha, jadi kawan-kawan boleh pergi dekat uh, channel dia... Ha, dan akhirnya bila dia koyak rabak... Dia pergi tu... Tempat tu... Ha, tak payah... Tak payahlah... Penyokong-penyokong PAS nak... Berhujah dengan saya... Ha, tak cukup tanah engkau untuk menjawab... Sebab ilmu politik dia memang tak ada... Knowledge dia tak ada... Sejarah Malaysia tak tahu... Orang-orang ha. PAS ni... Walaun dia memang dah terdidik dengan kebodohan... Penyokong-penyokong dia... Sejarah Malaysia tak tahu... MA63 tak tahu... Yang dia tahu, amdab, amdab, amdab. Itulah yang dia tahu. Jadi, samalah pemimpin mereka, amdab, amdab. Bangun tidur pun amdab. Ini bukan politik yang kita nak. Bukan politik yang amdab, amdab tiap hari. Sebab itu saya kata, kalau PAS jadi kerajaan, hancur negara ni. Dia bangun pagi, dia tengok amdab. Dia bangun pagi, tengok amdab. Tapi, satu orang pun pemimpin PAS tak ada telur. Tak berani pergi lawan... Lim Kit Siang, tak berani pergi lawan Anthony Luke. Cakap hari-hari, amdap, amdap, penakut. Ha. Jadi kencing aja lah. Cerita orang kencing, pergi tengok lah. Tiga, empat. Empat dan negeri pimpinan PAS hancur. Tak ada apa pun dia buat. SG4 tak ada, tahu ke mana. Last-last, ha. pengurusi. Penasihat SG4 pergi buka kapsul. Kapsul tahun 2020 punya kapsul. Apa? Kesian betul lah. Dah tahu tak boleh nak masuk Sabah Sarawak sesuka hati. Engkau pula nak layanan ni. Pergi belalah. Nak beritahu dekat MB Terengganu. MB Terengganu, MB Kedah. MB polis uh. MB Kelantan tak payah sibuk lah Nak datang ke Sabah Sarawak Dah tahu dah Sabah Sarawak tu macam tu Jangan datang lah Walaun tak payahlah Walaun nak datang Sabah Sarawak ni Tak mudah-mudahlah walaun nak datang uh. Ingat macam tu ke uh. Oh, ingat. Oh, Malaysia. Oh, ingat ni Sabah Sarawak negeri. Kena hormatilah. Kalau PAS nak jadi kerajaan macam ni dan tak menghormati MA63, tak hormati Sabah Sarawak. Macam mana PAS nak jadi kerajaan? Di sini sudah kita boleh nilai. Penyokong PAS sendiri dah jadi bodoh. Apalagi pemimpin dia. Sakit hati lah bila saya cakap benda macam ni. Tapi itulah sebahagiannya. So, saya tak nak ulang panjang-panjang. Saya so, ucapkan terima kasih banyak. Dan Assalamualaikum. Selamat malam. Dan nanti kita jumpa. Ha, kalau orang, -orang nak jumpa juga, kita jumpa di TikTok nanti. Okay, thank you. Assalamualaikum.